Baik, Saudara Nasional 7 pagi diteruskan dengan laporan dari Sabah. Sudah bersedia di studio RTM Kota Kinabalu Muhammad Dia Sahlan. Silakan Dia. Baik, terima kasih Nurul Hidayah di Angkasapuri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Dewan Undangan Negeri Dun Sabah meluluskan pindaan Fasal 3 Perkara 2 Perlembagaan Negeri Sabah yang tidak lagi menghadkan tempoh perkhidmatan yang di-Pertuan Negeri Sabah daripada dua penggal. Kelulusan pindaan rang undang-undang itu diumumkan Speaker Dun Sabah Datuk Seri Panglima Syed Abbas Syed Ali selepas 46 adun menyatakan sokongan. Sementara itu, seramai 14 adun lagi tidak bersetuju manakala 5 lagi adun tidak hadir. Seramai 13 adun telah membahaskan pindaan perlembagaan itu yang dibaca kali pertama, kedua dan ketiga ketika mengemukakan usul pindaan rang undang-undang berkenaan dalam persidangan khas Dun Sabah. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafie Haji Abdal berkata pindaan dalam Perlembagaan Negeri Sabah mahupun ordinan yang ada perlu bagi mengukuhkan lagi hak negeri dan rakyat Sabah berikutan perubahan persekitaran dan suasana semasa. Kalau kita tidak boleh ubah ordinans-ordinans ini, maka kita dalam keadaan yang tidak terlindung kerana banyak kepentingan yang perlu kita pertahankan. Bukan hanya kedaulatan negara kita, kedaulatan negeri kita, kita perlu pertahankan hak negeri Sabah dan rakyat Sabah ini. Kali terakhir pindaan dibuat adalah pada tahun 1987 yang menghadkan tempoh perkhidmatan yang di-Pertuan Negeri kepada dua penggal. Turut diluluskan dalam sidang khas Dun Sabah ini ialah rang undang-undang perlombongan pindaan 2018. Sidang khas ini ditangguhkan oleh Timbalan Speaker Datuk Ahmad Abdul Rahman. Sementara itu, dalam sidang media di Dun Sabah, Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafie Haji Abdal berkata pindaan Ordinan Perlombongan 1960 yang diluluskan adalah bagi memastikan kerajaan negeri mempunyai kuasa yang membolehkan hasil mineral di negeri ini dikawal dengan baik. Pindaan Ordinan Perlombongan itu juga sebagai usaha memperkasakan keupayaan negeri dalam menyusun atur hak hazanah mineral seperti tanah, sumber kelapa sawit, minyak dan gas dengan baik. Ia juga bagi mengelak sebarang pertembungan dari segi perundangan melibatkan bidang kuasa dan hak ke atas hazanah negeri Sabah kelak. Usaha kita untuk memperkasakan keupayaan negeri dan juga memastikan supaya hak khazanah mineral kita di peringkat negeri Sabah ini akan dapat kita susun atur dengan baik dan perundangan perlu bagi kita jadi definisi takrifan tentang perlombongan itu perlu ada penjelasan dia. Datuk Syafie juga menyifatkan usaha itu langkah terbaik tanpa bergantung kepada sumber minyak dan gas di Sabah berikutan kekayaan sumber mineral di Sabah. Susulan tindakan 14 wakil rakyat keluar UMNO Sabah dan menjadi anggota bebas, Ketua Menteri yang juga Presiden Parti Warisan Sabah, Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafie Haji Abdal berkata pihaknya sentiasa terbuka untuk menerima sebarang permohonan menyertai warisan sekiranya ada dalam kalangan wakil rakyat terlibat yang ingin menyertai perjuangan parti berkenaan. Keterbukaan tersebut bagi menggalakkan penyatuan bertepatan dengan dasar kerajaan yang mengutamakan rakyat di peringkat akar umbi. Datuk Syafie bagaimanapun berharap tiada sebarang syarat diletakkan mana-mana pihak dalam penyatuan berkenaan. Sebaliknya, semua perlu bekerjasama untuk kepentingan rakyat dan negeri Sabah. Dan bagi kita, ya, tidak jadi masalah. Kita boleh bincang. Ya, dan kita tidak ada sekatan dalam dasar parti kita. Memang kita nyatakan daripada awal lagi. Ya. Untuk memastikan supaya ada penyatuan dia. Tapi saya juga berharap dalam kemasukan dan kerjasama ini tidak ada syarat yang kita letakkan ya, kepada mana-mana pihak yang ada. Kita kerjasama dengan untuk kepentingan Sabah dan rakyat Sabah. Beliau bercakap kepada pemberita selepas menyaksikan Majlis Penyerahan Bayaran Balik Pinjaman Perbadanan Pembangunan Ekonomi Sabah Setco berjumlah RM7 juta kepada Kerajaan Sabah di Dun Sabah Kota Kinabalu. Penyerahan disempurnakan Pengurus Besar Kumpulan Setco Datuk Haji Pengiran Saifrin Haji Pengiran Tahir kepada Timbalan Setiausaha Tetap Kementerian Kewangan Negeri Datuk Peter Tien.
Baik, setakat petang semalam, belum ada sebarang tuntutan diterima keluarga mangsa culik di perairan Pengasuh Serif, Kinabatangan pada 5 Disember lalu. Pesuruhjaya Polis Sabah Dato' Omar Haji Mamah ketika dihubungi pemberita RTM di Kota Kinabalu memaklumkan komunikasi terakhir antara mangsa dan keluarga adalah pada 4 hari lalu. Namun, tiada sebarang tuntutan dinyatakan. Dato' Omar berkata setakat ini kedudukan semua mangsa dipercayai berada di luar Malaysia, namun lokasi tepat belum dapat disahkan. Bagaimanapun, pihak polis komited meneruskan siasatan dan melakukan sebarang usaha bagi memastikan kes berkenaan ditangani dengan baik. Dalam kejadian berkenaan, seorang pemilik bot melaporkan 3 nelayan termasuk 2 warga Indonesia hilang di perairan Pegasus Reef Kinabatangan. 3 nelayan dikenali sebagai Harry Ardiansyah, 19 tahun, Jari Abdullah dan Haryadin, 45 tahun, dilaporkan hilang selepas bot yang mereka naiki ditemukan pasukan keselamatan tanpa kelibat mereka bertiga berhampiran lokasi serangan bot tunda oleh sekumpulan lelaki bersenjata pada 5 Disember lalu. Kementerian Perdagangan dan Perindustrian Sabah akan terus memberi tumpuan kepada pembangunan perusahaan kecil dan sederhana PKS di negeri ini. Menterinya Dato' Seri Panglima Wilfred Madios Tangau berkata, ke arah itu beberapa program inisiatif telah dimulakan dengan kerjasama agensi berkaitan termasuk program e-dagang dengan Perbadanan Ekonomi Digital Malaysia, MDEC dan peningkatan produk kerjasama Fraunhofer dan SIRIM. Jelas Dato' Madios, tumpuan juga akan diberikan kepada perusahaan mikro yang diperkenal kementeriannya baru-baru ini, iaitu program Satu Daerah Satu Industri bagi manfaat pengusaha kecil atau industri di luar bandar. Usaha mempromosi juga akan terus diperhebat untuk memperkenal dan memasarkan produk-produk tempatan di pasaran domestik dan arena luar negara. Beliau berucap merasmikan penutupan program Inspirasi Niaga Usahawan Perbadanan Pembangunan Ekonomi Sabah SETCO 2018 di Kota Kinabalu. Dalam pada itu, menurut Dato' Madios, pentadbiran baharu kerajaan negeri mengiktiraf sumbangan SETCO kepada ekonomi negeri Sabah dan menggariskan peranannya secara khusus sebagai antara sub perkara dalam 13 bidang keutamaan kerajaan negeri. Sehubungan itu, beliau berharap SETCO terus komited melaksana program keusahawanannya ke arah melahirkan lebih ramai usahawan berdaya saing seterusnya menyumbang kepada ekonomi negeri Sabah. Dalam majlis ini turut dilancarkan kelab usahawan SETCO yang diwujudkan bagi menyediakan ruang kepada komuniti usahawan di bawah SETCO untuk berinteraksi, mengukuhkan jaringan, saling bertukar maklumat dan pengalaman bagi melaksanakan perniagaan yang lebih besar. Segala bakti dan pengorbanan pesara awam ketika masih berkhidmat amat dihargai kerana banyak membantu mencorakkan perkhidmatan awam. Kemahiran dan pengalaman golongan berkenaan tidak hanya diaplikasi ketika dalam perkhidmatan, malah dipanjangkan selepas bersara dengan berbakti kepada rakyat. Setiausaha Kerajaan Negeri Sabah Dato' Seri Panglima Haji Hashim Paijan yakin dengan tempoh perkhidmatan yang panjang, para pesara telah dilatih dari segi mental dan fizikal bagi membentuk kepimpinan diri. Ini membuktikan perkhidmatan awam bukan sahaja tempat berkhidmat, malah media mendidik warga negara berdisiplin, bertata susila dan sekaligus menjadi insan berguna kepada negeri dan negara. Beliau berucap merasmikan Majlis Sekalung Budi Seikhlas Penghargaan Anjuran Jabatan Perkhidmatan Awam Negeri di Kota Kinabalu. Seramai 130 pesara dari daerah Kota Kinabalu, Papar dan wilayah Persekutuan Labuan diraikan dalam majlis ini. Dato' Hashim turut memuji inisiatif penganjur menjayakan program ini kerana ia bukti jasa dan pengorbanan serta khidmat bakti para pesara tidak dilupakan. Jabatan Pertanian Sandakan melancarkan sistem pangkalan data petani bagi merekod data petani yang berdaftar dengan Jabatan Pertanian Sabah. Ia sekaligus menjadikan Sandakan sebagai daerah pertama di negeri ini dilengkapi sistem pengurusan rekod petani yang teratur dan sistematik. Timbalan Pengarah Pertanian Sabah Bahagian Pengurusan Muhyiddin Haji Ismail berkata maklumat yang direkod dalam sistem tersebut ialah data peribadi petani, bidang diusahakan, keluasan tanah selain jumlah pendapatan. Data berkenaan dapat membantu memperkemas usaha pengeluaran makanan di negeri ini selain mengenal pasti petani yang melaksanakan amalan pertanian baik. Sehingga kini seramai 650 petani direkodkan dalam pangkalan data itu. Beliau berucap demikian dalam majlis penyerahan insentif
Pembangunan Tanaman, Sijil Peserta Khusus Industri Asas Tani dan Pelancaran Pangkalan Data Petani, Jabatan Pertanian Sandakan disandakan. Teks ucapan Muhyiddin dibacakan oleh Penolong Pengarah Pertanian Bahagian Pengurusan Daerah, Jumaat Ibrahim. Dalam pada itu, katanya jabatan berkenaan dalam usaha mengimbangi pengeluaran tanaman industri seperti kelapa sawit. Turut dilaksana program pembangunan tanaman makanan seperti projek tanaman kekal buah-buahan dan tanaman singkat masa bagi mempertingkat pengeluaran makanan. Disandakan jabatan berkenaan telah melaksana projek tanaman kekal kelapa seluas 30 hektar dan buah-buahan seluas 27 hektar, tanaman singkat masa jagung seluas 5 hektar selain melatih 113 pengusaha industri asas tani. Warga ibu pejabat polis kontingen APK Sabah diseru lebih prihatin dan mengamalkan budaya kebersihan serta mengambil tindakan tuntas dalam usaha mencegah denggi di negeri ini. Penganjuran program Gotong Royong Mega 2.0 Perangi Aedes peringkat APK Sabah di Kota Kinabalu yang disertai 450 warganya antara langkah merealisasikan usaha itu. Sejak Julai tahun lalu hingga awal tahun ini, sebanyak 27 pesakit denggi dicatat di IPK Sabah. Namun kesemuanya telah sembuh. Sebuah itu, Ketua Cawangan Khas KCK Datuk Suhaimi Deraman optimis program Gotong Royong Mega Seumpama berupaya memastikan kesejahteraan dan kesihatan komuniti IPK sentiasa dalam keadaan baik. Berucap merasmikan program ini, beliau berkata kebersihan merupakan perkara yang harus diamalkan setiap individu selain memainkan peranan dalam memastikan usaha pencegahan tersebut berjaya. Dalam program ini, kesemua warga IPK Sabah membersihkan kawasan sekitar IPK bagi menghapuskan tempat pembiakan Aedes. Baik, sekian berita dari Sabah untuk Nasional 7 pagi ini. Kembali bersama Nurul Hidayah di Angka Sapuri. Silakan Nurul.